Hai, sekarang saya dekat Sogo. I'm looking for handbag, but I'm still confused which one nice for me. Whoa, look at this, so pretty, guys. Okay, kita akan tengok berapa harga dia. Okay, inilah suasana malam Kuala Lumpur. Tapi sekarang ni tengah hujan. Dia nampak macam jam sikit lah. Nampak tak KLC situ? Okay, kejap lagi saya nak bawa anda semua melihat KLC. Nampak lebih dekat kalau daripada sini, jauh kan. So nampaklah kecil. Mana dia? Tak ada. Oh, kat sana. Macam mana suasana area KLCC bila malam? Baru je daripada Sogo. Tapi nak buat vlog kat situ tadi sebab kedai nak tutup semua 9.30. Lepas tu nak cepat-cepat memang tak sempat nak buat vlog. Jadi apa lagi? Saya singgah dekat bawah KLCC. Sebenarnya tak plan pun nak shopping. Tiba-tiba suami kan, okey, jom kita pergi shopping. Nak belanja hari jadi. Apa lagi? Rezeki tak boleh ditolak kan. Jadi kita akan unboxing dekat rumah. Hai semua, kita akan unboxing. Okey, ini ialah salah satu hadiah tahun ni. Hadiah hari jadi. Okey, kita akan buka. Okey, dalam dia ada satu tali lagi. So, kalau nak guna tali ni pun boleh. Nak guna tali ni pun boleh. Okey, kita akan lihat apa sahaja bentuk dia. Okey, dekat sini ada poket juga. Okey, dekat dalam dia ada poket kecil juga ni. Lepas tu dekat sini ada boleh nak letak ATM ke, duit siling ke. Jadi kawan-kawan kat luar sana yang teringin nak beli beg original daripada Malaysia, sebab saya jenis terus pergi dekat toko atau kedai beli yang pastikan original betul-betul, sebab kadang kita yang tak berapa pandai kan, kita tak tahu yang ni original ke tak. Kalau terus pergi dekat toko, maknanya tak mungkinlah dekat toko tu, dekat kedai tu orang tipu kita kan. Jadi kawan-kawan boleh inbox saya, boleh text saya. Okey, ini ialah hari yang kedua saya keluar cari makan, jalan-jalan cari makan. Sebab semalam beli bag tu shopping. Terburu-buru, tak tahu nak buat apa. Saya bawa anda semua culinary dekat food truck bawah KLCC. Wow, a lot of food here. Tapi kan bila hujan tak tahulah.
Ada kemah lah dekat dalam, tapi saya duduk dekat luar. Wah, so yummy. I'm eating fried chicken atau kita panggil ayam gunting. Okay, saya beli dekat sana. Sedapnya. Kita jalan-jalan cari makan. Ini salah satu tempat macam bersantai. Banyak makan dekat sini, dia guna truck food. Lepas tu dekat sini ramailah orang muda-mudi, bawa family juga ramai. Jemput makan semua. Ha, berpelu-pelu. Sebab makan goreng ayam tadi tu ekstra pedas. Nampak KLCC kat belakang. Sebenarnya rumah saya daripada KLCC dekat je. Sebab tu bila saya keluar, mestilah nampak KLCC kan. Okay, kita dah unboxing. Kita dah makan. Terima kasih sebab nonton video saya. Kita berjumpa di video yang akan datang.